Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Syafiah Hani dan mari kita lihat apakah berita yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Pada acara ADB Max malam, pihak mereka telah melancarkan satu perisian penyuntingan gambar yang baru iaitu Premier Rush CC. Perisian terbaru mereka ini dilihat dapat memudahkan proses penyuntingan gambar untuk tujuan perkongsian di laman YouTube dan pelbagai media sosial yang lain sekaligus menjadikannya alternatif untuk iMovie. Ia mengintegrasikan sejumlah ciri-ciri asas pada Premiere Pro, After Effects dan juga Audition. Premiere Rush CC telah ditawarkan untuk desktop dan iOS bermula semalam, manakala sokongan untuk pengguna peranti Android dijangka akan ditambah pada 2019 kelak. Dalam perkembangan berkaitan, Adobe telah berkongsi sejumlah kemas kini untuk perisian-perisian penyuntingan mereka yang lain dan turut berkongsi berancangan untuk membawakan Adobe Photoshop ke iPad bermula 2019 kelak. Ini membolehkan pengguna untuk membuat penyuntingan penuh gambar terus melalui tablet keluaran Apple selain memudahkan untuk membuka dan menyunting fail TXT. Pendaftaran minat kini boleh dilakukan di laman Adobe. Pada acara itu juga, Adobe turut mengumumkan penyenamaan semula Typekit kepada Adobe Fonts. Kini, ia ditawarkan sebagai sebahagian daripada langganan Creative Cloud sekaligus memudahkan pengguna untuk menguruskan langganan mereka dan memudahkan akses kepada pelbagai muka taip dengan mudah. Seterusnya, Dell telah melancarkan monitor ultra lebar pertama dengan resolusi Dewey QHD iaitu Dell UltraSharp U4919DW. Monitor sebesar 49 inci ini mempunyai respawn screen melengkung 32:9 serta menyokong sambungan HDMI, Mini DP dan USB-C. Terdapat sokongan KVM iaitu keyboard, video dan mouse yang membolehkan dua komputer menjadi semua input monitor untuk dikawal menggunakan hanya sepasang tertikus dan papan kekunci. Apple Malaysia pula hari ini telah mengemaskini laman rasmi mereka. Melalui kemaskini yang dilakukan, iPhone XS dan iPhone XS Max dilihat telah berada dalam senarai peranti yang boleh dipratempah bermula 19 Oktober ini pada harga memula RM4,999 hingga RM7,049. Akhir sekali, telefon pintar jenama Palm kini telah kembali dengan perkenalan peranti terbaru mereka. Telefon pintar terbaru ini hadir dengan rekaan skrin 3.3 inci, janaan chip Snapdragon 435, sokongan kamera belakang 12MP, selain kamera soal foto 8MP. Walaupun berspesifikasi rendah, telefon pintar ini dijana dengan Android 8.1 Oreo dan menerima sokongan Google Assistant serta gesture. Buat masa ini, ia ditawarkan di Amerika Syarikat sahaja dan status kehadirannya ke pasaran global masih belum diketahui. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas panjang tempoh 24 jam yang lepas. Kita berjumpa lagi untuk video seterusnya. Saya Syafia untuk Amans.